Assalamualaikum Sekilas Fakta 27 November 2025 bersama saya Kimilia Nur Azlan Antara berita utama hari ini Sofia Rini Buyong Nafi jadi proksi Syamsu Iskandar Peguam Teh Gesa Azam Baki letak jawatan Menjelang piaran Sabah Anwar Puji Haji Jinor <Sess> Kita mulakan dengan perkembangan politik yang panas di Malaysia. Seorang wanita yang dikaitkan dalam video tular berhubung skandal pelombongan Sabah tampil menafikan bahawa dirinya adalah proksi kepada bekas setiausaha politik kanan Perdana Menteri Syamsul Iskandar Muhammad Akin. Dalam video yang dimuat naik malam tadi, Sofia Rini Buyong mengakui pernah bertemu dengan ahli perniagaan Albert T namun menduduh T membuat tuduhan palsu dan memanipulasi pertemuan mereka bagi mencemarkan nama baiknya. Sofia menegaskan beliau bukan proksi Syamsul Iskandar, malah tidak pernah bertemu atau berbincang dengan Perdana Menteri Anwar Ibrahim mengenai dawaan yang dilemparkan. Isu ini tercetus selepas T pada 25 November lalu mendakwa beliau menyerahkan RM629,000 kepada Syamsul Iskandar. Kononnya sebagai bayaran untuk mendapatkan semula wang yang disalurkan melalui beberapa ahli politik di Sabah. Dawaan itu membawa kepada peletakan jawatan Syamsul pada hari yang sama. Sofia turut menafikan tuduhan bahawa Syamsul mengarahkan Ketua Pesuruhjaya SPRM Azam Baki untuk meringankan kesnya serta berkata pertemuannya dengan T dirakam tanpa pengetahuan dan dipenuhi desakan bagi mengesahkan naratif yang telah disusun terlebih dahulu. Katanya tindakan itu seolah-olah satu konspirasi jahat untuk menjatuhkan kerajaan secara tidak demokratik Sofia kini mendapatkan nasihat guaman yang mahu polis menyiasat T di bawah Seksyen 499 Kanun Keseksaan serta Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia. Dalam reaksi balas, T berkata Sofia sebenarnya tidak menafikan apa-apa pun, malah mendakwa semua yang diperkatakan dalam video tersebut datang daripada mulutnya sendiri. Teh turut menyindir Syamsul mengatakan pemimpin itu kini bermain drama walaupun kononnya proksinya sendiri sudah mengakui segalanya. Sementara itu SPRM mengesahkan sedang mengesan Sofia dan menggesa beliau tampil memberi keterangan pada 1 Disember. T turut diminta hadir pada tarikh yang sama bagi membantu siasatan terhadap Syamsul Iskandar. Sementara itu, Peguam kepada Ahli Penyagaan Albert Tay hari ini menggesa Ketua Pesuruhjaya SPRM Azam Baki supaya meletakkan jawatan atau sekurang-kurangnya mengambil cuti sementara siasatan bebas ditubuhkan berhubung dakwaan yang mengaitkan dirinya dalam skandal pelombongan Sabah. Menurut Peguam Mahajud Singh, desakan itu bukan soal politik tetapi soal kedaulatan undang-undang khususnya selepas timbul dawaan bahawa Azam terlibat dalam pertemuan dengan bekas setiausaha politik kanan Perdana Menteri Samsul Iskandar Marakin. Pertemuan itu dikatakan bertujuan untuk meringankan kes T. Mahajud menegaskan selagi Azam mengetuai SPRM, apa-apa siasatan terhadap Syamsul atau pihak lain akan hilang kredibiliti tercalar dari sudut undang-undang dan menjejaskan sepenuhnya keyakinan rakyat terhadap institusi pencegahan rasuah tersebut. Semalam, PAS turut menggesa Azam menjauhkan diri daripada siasatan memandangkan namanya sendiri muncul dalam dakwaan tersebut. Mahajud sekali lagi menegaskan demi integriti proses siasatan, satu badan bebas perlu mengambil alih kerana SPRM tidak boleh melakukan siasatan berwibawa jika ketuanya sendiri dikaitkan dalam kontroversi yang sedang disiasat. Seterusnya, ahli perniagaan Albert Tay sekali lagi digeser supaya membuat laporan rasmi kepada Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia, SPRM, sekiranya benar beliau memiliki bukti kukuh berhubung dakwaan terbarunya dalam skandal pelombongan Sabah. Kesan itu dibuat oleh Pertubuhan Anti Korupsi Malaysia pakar yang menegaskan bahawa sebarang pendedahan atau tuduhan tidak wajar dijadikan spekulasi apatah lagi dipolitikkan menjelang pilihan raya negeri Sabah Presidennya Muhammad Nasir Abdul Hadi berkata integriti proses siasatan perlu menjadi keutamaan dan laporan rasmi adalah langkah penting agar SPRM dapat menjalankan siasatan secara menyeluruh profesional dan bebas Menurutnya, jika T benar memiliki bukti atau maklumat sahih, adalah menjadi tanggungjawab untuk tampil membuat laporan lengkap. Beliau turut menggesa semua pihak supaya memberi ruang kepada SPRM menjalankan tugas tanpa tekanan serta menerima apa juga keputusan siasatan dengan hati terbuka. Dalam perkembangan berkaitan, Ahli Parlimen Pasir Gudang Hassan Abdul Karim menggesa Suruhanjaya Penjagaan Rasuah Malaysia SPRM menyiasat rakaman video yang didedahkan Albert Tay yang mengaitkan Ketua Pesuruh Jaya SPRM Azam Baki, Perdana Menteri Anwar Ibrahim dan bekas setiausaha politiknya Syamsul Iskandar Muhammad Akin. Hassan menegaskan bahawa walaupun video itu masih dianggap kabar angin dari sudut undang-undang, SPRM tidak boleh berdiam diri dan mesti menjalankan siasatan bebas. Menurut Hassan, jika video berkenaan sahih, Azam Baki mesti disiasat dan perlu menarik diri daripada apa-apa peranan dalam siasatan bagi mengelakkan konflik berkepentingan. Rakaman tular itu memamparkan seorang wanita yang wajahnya dikabulkan mendakwa Syamsul bertemu Azam untuk menyelesaikan kes berkaitan T Selain mendakwa Azam mengetahui mengenai dakwaan kononnya arahan PMX. Hassan turut menegaskan bahawa tiada kekebalan undang-undang untuk mana-mana Perdana Menteri jika wujud dakwaan salah guna kuasa atau rasuah. Dalam kes Syamsul, beliau berkata lembaga disiplin PKR bertanggungjawab memanggil bekas pegawai kanan itu untuk membela diri. T sebelum ini mendakwa memberi RM629,000 kepada Syamsul disertai dokumen lebih 300 halaman termasuk tangkapan skrin WhatsApp dan resit sebagai bukti. Syamsul kemudian meletakkan jawatan mendakwa dirinya sedang diserang bagi merosakkan imej kerajaan. Jika anda menyukai laporan yang dihasilkan Kini TV, kami amat berbesar hati jika anda boleh membuat sedikit sumbangan kepada kami. Anda boleh menyumbang dengan scan kod QR yang tertera di skrin atau klik pada pautan yang disertakan di bawah. Sokongan anda akan membantu Kini TV menjalankan peranan semak dan imbang serta menghasilkan lebih banyak berita yang berkualiti. Terima kasih atas sokongan anda. Jom kita lihat tinjauan undi yang dibuat di YouTube Kini TV. Ahli Parlimen Pembangkang menyeru SPRM untuk menyiasat Syamsul Iskandar dan Rafizi Ramli menggesa Anwar dan Syamsul untuk mengambil tindakan undang-undang. Dengan pelbagai siasatan dan peletakan jawatan yang berlaku, apakah pendapat anda tentang cara kerajaan mengendalikan semua dakwaan ini? Adakah mereka bertindak balas dengan sewajarnya? Mari kita dengar apa pendapat orang ramai tentang isu ini. Tinjauan mendapati majoriti besar responden mahukan tindakan siasatan yang pantas dan tegas berhubung isu yang sedang hangat diperkatakan. Sebanyak 80% menyatakan pendirian bahawa pihak berkuasa tidak boleh berlengah dan perlu bertindak segera. Sementara itu, 13% pula masih ragu-ragu menyatakan kebetulan beberapa perkara berlaku serentak menimbulkan persoalan. 5% responden pula berpendapat pendekatan berhati-hati serta sabar lebih wajar manakala 2% lagi memilih pilihan lain dan berkongsi pandangan mereka sendiri. Keputusan tinjauan ini menunjukkan sentimen awam kini cenderung kepada tindakan segera demi memastikan ketelusan serta keyakinan masyarakat dapat dipulihkan. Seterusnya, perkembangan mengenai pilihan raya negeri PRN Sabah yang bakal berlangsung pada 29 November nanti. Perdana Menteri Anwar Ibrahim mengingatkan bahawa ketegangan politik antara Kerajaan Persekutuan dan Kerajaan Sabah hanya akan merugikan masa depan pembangunan negeri serta menjejaskan kesejahteraan rakyat. Berucap di tuaran, Anwar menegaskan bahawa hubungan erat antara dua kerajaan amat penting terutama dalam melaksanakan tuntutan berkaitan perjanjian Malaysia 1963 termasuk pemulangan 40% hasil negeri. Anwar juga memuji kepimpinan Ketua Menteri Sabah, Haji Jinor, sambil menyifatkan kerjasama yang baik antara Sabah dan Putrajaya memudahkan urusan khususnya rundingan MA63. Beliau menegaskan komitmen kerajaan persekutuan untuk menunaikan janji pembayaran 40% hasil itu serta merta dan menolak budaya politik berasaskan permusuhan kerana yang menanggung akibat akhirnya ialah rakyat. Dalam ucapannya, Anwar turut mengumumkan perhatian serius kerajaan terhadap isu air dan juga elektrik Sabah termasuk pembinaan beberapa empangan baru yang dijangka siap tahun depan. Kerajaan Persekutuan juga mengembalikan kuasa kawal selia elektrik kepada Sabah dan menyalurkan 1.2 bilion ringgit bagi memastikan bekalan tenaga di negeri itu lebih stabil. Dalam perkembangan terkini yang kami terima, Perdana Menteri Anwar Ibrahim menyifatkan keputusan setiausaha politik kanannya untuk meletakkan jawatan sebagai bukti bahawa Kerajaan Madani mengamalkan integriti yang tinggi. Anwar berkata tindakan itu sesuatu yang tidak pernah berlaku dalam pentadbiran terdahulu apabila Syamsul meletakkan jawatan serta-merta dan menggesa SPRM menjalankan siasatan. Anwar turut membandingkan situasi itu dengan era kerajaan lalu yang menurutnya ada kes pemimpin disiasat tetapi individu terlibat melarikan diri keluar negara. Beliau menegaskan bahawa integriti hanya dapat ditegakkan apabila pemimpin bersedia memikul tanggungjawab dan tidak berlindung di sebalik jawatan. Perdana Menteri juga mengingatkan semua pegawainya bahawa sesiapa yang terbukti melakukan salah laku mesti berdepan siasatan menyeluruh dan tindakan mahkamah kerana tata kelola yang baik adalah asas utama untuk Malaysia menjadi sebuah negara berjaya. Sekilas fakta kini berada di Spotify dan Apple Podcast. Imbas kod QR dan ikuti kami sekarang. Berikut beberapa lagi ringkasan berita untuk hari ini. Sekian sahaja daripada saya Kamilia Nur Azlan untuk sekilas fakta. Untuk lebih banyak berita, anda boleh melayari kinitv.com. Anda juga boleh mengikuti kami di Instagram, Twitter, YouTube dan Facebook. Salam hormat dan jumpa lagi.